Dua ujian yang digunakan Kementerian Kesihatan KKM untuk saringan wabak COVID-19 boleh dipercayai selain berkesan dengan ketepatan tinggi. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adam Baba berkata proses saringan itu hanya akan menghasilkan keputusan ralat sekiranya ujian makmal tidak dilaksanakan mengikut prosedur. Untuk RT-PCR, interpretation yang salah sebenarnya boleh berlaku sekiranya pihak makmal tidak mengikuti prosedur sebenar. Seperti kalau kita detect satu gen sahaja, seeloknya tidak boleh dianggap sebagai atau presumptif sebagai positif. Dia perlu dibuat semula dan diulang swab untuk dapatkan yang kedua, iaitu confirmatory gen seperti RDRP. Barulah kita boleh menganggap dia sebagai positif. Untuk itu, seperti mana yang berhormat maklum bahawa setakat yang kita laksanakan di negeri Sarawak, di Kedah baru ini dan juga 9,003 kes dikesan positif dan inilah sangat reliable untuk masa ini. Beliau berkata dua ujian berkenaan adalah ujian polimer transkripsi terbalik RT-PCR dan kit ujian pantas RT-K antigen. Jelasnya, kaedah RT-PCR setakat ini hanya menunjukkan kadar positif sebanyak 0.96%. Manakala RT-K antigen pula mempunyai kelebihan pengesanan jangkitan COVID-19 untuk jumlah yang besar dalam tempoh yang singkat.